Dia mengalami sedikit masalah dari segi kesihatan, ada masalah jantung sikit, dan pada waktu itu ramai yang berpendapat mungkin Eki takkan dapat main bola secara profesional. Tapi Eki terus meneruskan perjuangan tu dan sekarang dah dapat main untuk skuad kebangsaan. Jadi betapa sukarnya perjalanan sepanjang 3 atau 4 tahun lepas ni. Fikri, peluang untuk Shahrelfikri. Kembali di depan menerusi Shahrelfikri. Lepaskan tuan rumah. Dorongan Fikri tidak offside. Ini peluang untuk masukkan. Darah. Bolanya sebelum dirampas oleh Shahrelfikri. Ada dua pemain yang menunggu, Ronaldo dan juga Kareka. Dari Shahrel, hantaran ke far post untuk Kareka. And the blood will dry underneath my nails, and the wind will rise up to fill my sails. So you can doubt and you can hate, but I know, no matter what it takes, I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming home. Let the rain wash away all the pain of yesterday. I know my kingdom awaits, and they've forgiven my mistakes. I'm coming. Masih sekali lagi menggegar malam baru juga half volley daripada pemain ini, Shahrelfikri. Bekas ketua pasukan Piket B datang pasukan lamanya umpanan kepada Brandon Carr. But it's always darkest before the dawn. Akhirnya Shahrelfikri berjaya untuk menambah cadangan kuat. Can hate, coming home. Just open so I can read your heart. I need to get inside or I will start a war. Wanna look at the pieces that make you who you are. I wanna build you up and pick you apart. Antara tinggi untuk di Paula, Shahrelfikri mencuba terus. Let me see the dark side as well as the bright.
mengulurkan kaki untuk memastikan bola terus menerjah jaring. Mari gol yang ketiga buat Perak. Oleh Shahrelfikri, tandukan lambung yang menewaskan Azfar Arif. Ini lencongan keluar, tumbuhkan di sana Baya, pintu gol PDRM. Ada peluang untuk Perak. Shahrelfikri berpusing, cuba membuat, melakukan percubaan itu. Percuma yang terlalu fikri. Cantik gol ke-6 kali ini dari ledakan sepakan percuma. Dead ball. Shahrelfikri gol ke-5 pribadi. Sedikit leka barangkali, tetapi ketajaman yang dimiliki oleh Shahrelfikri. Menit ke-69 berjaya juga dia sekali lagi melepaskan diri.
Hafiz meneruskan larian. Satu cutback yang agak baik untuk Shahrel Fikri. Tersekat dan rebatan Shahrel Fikri. Tell me magical, let me see it say. Everything you want to dream away. We are legends every day. That's what she told him. Tell me magical, tell me she'd say. Everything you want to dream away. Under this pressure, under this weight. We are diamonds and I feel my heart beating. I feel my heart underneath my skin. I feel my heart beating. You make me feel like I'm alive again. Feel my heart.